Sementara kau tengah hari. Dia takut lah hari tu. Oh, buat je tu. Ah, buat je, pergi kanu. Suruh buat je, pergi kanu. Kero, suruh buat je, pergi kanu. Suruh buat je, pergi kanu. Oh, jadi gempa lah Bali. Bisa Bali. Tino ya, Tino. Tino, okay. Tino. Mesu, mesu. Nanti ya. Eh? Nanti ya. Nanti ya. Nanti ya, nanti ya. Nih, nih. Ah, nih. Nanti ya.